Lagu Di Mana Kan Ku Cari Ganti dan Air Mata di Kuala Lumpur membawa tuah kepada peserta Perak Muhammad Amirizul Maula Abdul Aziz dan Pulau Pinang Nur Nazatul Farahin Muhammad Hussein. Mereka dinobatkan sebagai juara pertandingan Bintang Piramli 2022 Zon Utara yang berlangsung di Auditorium Perak FM malam tadi. Selaku juara, Muhammad Amirizul Maula dan Nur Nazatul Farahin masing-masing membawa pulang hadiah wang tunai RM1,500, piala dan hamper. Hadiah disampaikan Esko Belia Sukan Komunikasi dan Multimedia Perak, Khairul Syahril Muhammad. Saingan untuk tahun ini pun sangat-sangat sengit daripada Perlis, daripada Pening, Kedah dan juga Langkawi. Tapi itulah kata orang, masing-masing dah buat yang terbaik dan saya pernah cuba buat yang terbaik. Apapun, di samping itu juga, tak tahu saya nak gambarkan macam mana lah. Memang. Tak sangka lah awak boleh boleh menang sebab persaingan kuat kan. Jadi saya cuba yang terbaik dengan sokongan daripada family, daripada kawan-kawan semua yang banyak membantu saya. Tapi memang alhamdulillah happy sangat-sangat, tak tahu nak cakap sebab lama dah saya tak menyertai kan. Mereka akan mewakili Zon Utara ke peringkat akhir yang akan diadakan di Sarawak Oktober depan.